Okey, assalamualaikum. Salam sejahtera semua. Okey gang. So next episode lagi apa kita buat dekat kereta ni? Ramai yang tanya saya, lampu ni buat kat mana kan? So kita recap balik sebab footage-footage yang sebelum ni kita shoot dia tak tahu ke mana. So kita shoot balik untuk lampu ni. Macam mana nak custom lampu ni eh? So first sekarang kita ada buka balik bumper sebab nak buka lampu ni kena buka seketul bumper ni. Kat depan ni Encik Ahmad. Lampu ni memang dia yang customkan. Kalau nak custom ni apa-apa jenis lampu ke boleh ke macam tu? Shop lah boleh. Boleh. Apa semua kereta lah? Apa semua kereta. Semua kereta? Kereta Conti nak buat, Volkswagen, BM. Banyak lah BM buat? BM pun 2 lah. Ni kereta ni satu lah. Satu lagi BM tu dia tukar lens je. Lens dia dah pecah. Macam apa maknanya? Oh nak tukar lens boleh, nak tukar projector boleh. Nak custom boleh. Nak spray dalam hitam boleh. Tapi apa-apa semua kereta boleh? So macam contoh sebelah ni Odyssey. So Odyssey pun banyak juga Ahmad buat Ahmad. Boleh kira tak? Boleh kira ke tak boleh kira lah? Tak boleh kira dah. Ini masalahnya lampu tu banyak kan tak terang lah. Kenapa tu? Sebab dia punya projektor dalam dia, chrome dia dah habis. Kita nak usia kan. Okay. So lama-lama chrome dia tu copet apa semua. Jadi saya buka balik. Saya restore balik projektor. Apa nanti kita tengok sampel dekat kereta dia. Okay. Tapi kalau untuk yang BM, actually dia boleh custom macam-macam dia punya ring ni. Kalau ada setengah orang dia buat ring ni straight je. Dua je ke bawah je. Ada setengah orang dia tak nak ring. Dia maintain juga yang ring original dia. So macam yang ini kita tukar projector, kita custom dia punya ring. Ini ala-ala M4 gitu lah. Ala-ala M4 kan. So kita nak buka dulu bumper. Lepas tu kita tengok macam mana setup untuk lampu ni. Okay gang, so ini sampel headlamp tu bila kita dah buka . So macam ni lah rupa dia. So benda ni yang kita custom sebenarnya. Okay, benda ni adalah creativity. Benda-benda custom ni creativity, okay. Jadi kita nak macam mana boleh. Kita nak dia nak potong sana, potong sini boleh, tak ada masalah. Okay, so macam brother kita Ahmad, dia ikut lah apa yang macam saya nak, dia buat. Okay, so macam saya, kita order yang dia punya LED ni. LED dia ni bentuk macam ni. Kita nak macam ni. Lepas tu kita pasang. Lepas tu kita custom lah bentuk dia sebab original dia. Dia bulat. Lepas tu dia punya ring dia tu macam hexagon tu kan. Dua belah kan. Lepas tu dia bukan batang besi macam ni. Kaca macam ni. Dia lain. Okay. So benda tu kita cabut. Lepas tu kita masukkan yang ni. Yang benda ni kita beli. Okay. Kita beli. Dia memang dah siap macam ni bentuk dia. Okay. So bahagian-bahagian dalam ni ada setengah orang dia masih minat warna silver, dia biar. Ada setengah orang dia minat warna hitam, dia spray hitam, okey. Dia nak nampak hitam. So macam casing dia ni, yang ini. Ini kita boleh spray. Tak ada masalah. Boleh spray, boleh potong apa semua. So macam yang ini, headlamp ni memang kita cari yang second. So dia memang ada rosak lah. So tak ada masalah. Kita nak ini tak nampak pun. So macam yang sebelum ni kita pasang projector ni extreme. Nanti saya letak dia punya model dia. Lampu ni memang sangat terang. Nanti kita boleh tunjuk sampel macam mana terang dia compare dengan original dengan yang dah tukar. Okay. Lepas tu lampu daripada punya LED ni pun kita sangat terang. Sangat terang daripada original. Daripada jauh memang dah nampak lah kereta Aulia datang. Okey Mat, kalau diorang nak buat boleh lah, tak ada masalah. Boleh mana? Apa-apa kereta Conti boleh. Sebab kadang kita dah boring dengan sama macam orang lain kan. Kita ubah sikit kan. Betul tak? InsyaAllah boleh. Pilihan banyak kat luar sana. Nak macam-macam design lah. Benda kita custom kan. Okay, alright. So kita biarkan Ahmad buat sekejap. Nanti kita tengok lagi bila dia dah siap, kita pasang kembali. Projector ni original kita boleh ganti. Yang ini LED laser. Okay. So yang ini semua custom. Okay. So macam ni lah rupa dia. Lain lampu, lain rupa dia. Tapi boleh buat macam-macam jenis rupa. Okay gang. So kita dah test. Kita dah pasang sebelah. Kita nak, sebab kita nak buat comparison. Antara lampu yang lama, lampu yang ni.
dengan lampu yang baru. Okey, kalau boleh tengok kat sini memang terang lah. Tak pasti kalau kau dah dalam video ni boleh nampak dah dia punya ni. Tapi memang sangat terang. Kalau kita compare dengan dia punya lampu dia yang sebelah kanan dah dah over dah daripada sebelah kiri tu. So far semua jalan cantik. Nice. Okay kan. So kita dah siapkan lampu ni. So kita dah pasang balik. Mat dia dah seal balik semua ni. So dia ambil masa juga untuk kering kan. Lepas tu kita kita ubah dia punya wiring dia masuk ke dalam ni. So Mat, kalau dia orang nak buat lah contoh eh. Dia orang nak buat macam ni kat berapa lama masa dia? 2 hari siap. 2 hari siap. 2 hari siap. Tapi okay, kalau cantiknya sebenarnya dia orang kena kasi lampu lain lah. Lampu lain lah kan. Kita bagi masa, bagi idea macam mana nak cari. Sebab takut nanti, yelah kita dah buat, dia nak pakai kereta kan. Itu betul juga. Macam saya, lampu original ada lagi. So kita biarlah. Senang, ini senang buat. Senang buat. Kita boleh lain-lain kan. Fikir so, cari idea dia dulu. Seksa. Seksa eh. Sebab tak ada seksa ni. Kita siap nanti kita pasang balik bumper kan. So inilah rupa dia eh, bila dah siap macam ni tengok. Oh, papa tolong tolong gosok jap. Dia macam ni eh, bila dia on siang dikira dia punya DRL macam ni. Bahagian dalam tu ada spray warna kuning kan, satu projector. Malam memang sangat terang. Nanti kita tunjuk sampel eh. Okey, kat sebelah ni lampu BMW kereta sebelah. So kita onkan lampu yang dah siap eh. Boleh nampak beza eh. So kiri kanan macam ni. So ada setengah orang mungkin dia suka bar dia bawah macam ni ke. Tengoklah benda tu boleh custom kan. Ada yang minat bar macam ni kan. Tu terpulang. Ikut style masing-masing. Okay. Ataupun kita tengok kereta Ahmad eh. Kereta Ahmad macam ni. Yang ini pun dia custom, dia punya lampu dia sendiri. Yang ini macam-macam style. Nak yang bentuk macam mana boleh. Yang bawah abang, pasal lampu bang, pasal lampu, belanja. Oi, dia punya ni belanja. Apa namanya projector dia eh? Boleh tukar colour. Boleh tukar colour apa yang tukar colour? Ni, oh tukar. Dia punya ni. Boleh tukar. Merah tu boleh tukar warna biru. Ini boleh tukar warna lain nak. Oh, yang kalau yang hak yang Hexagon ni tak boleh tukar. Boleh tukar juga. Boleh. So maknanya benda ni semua boleh custom. Boleh custom. Oh, tukar pula pakai handphone ni. Pakai apps. Handphone. Okey. Boleh pakai kat sini ya. Pakai apps. Ni dia punya balas dia 2. Okey, di maknanya dia tanda red tu dia connection lah. Kita boleh custom lah. Hijau. Oh, tekan ni. Actually. Dia jadi merah kan? Putih. Hijau. Biru. Oh, itu dia punya ring eh. Boleh. Okey bang. Boleh bergerak. Boleh bergerak. Boleh macam tu juga eh. Oish. Belanja esa sikit. Dia boleh ubahlah. Alright. Banyak mode dia. Banyak mode eh. Mode dia banyak. Kau yang so projector dalam dia warna merah kan. So boleh tukar agak ke? Boleh. Color boleh tukar? Color projector dalam tu. Ha. Boleh tukar? Jap. Projector tu apps juga. Ni warna merah kan. So dia guna apps dia eh. Guna kau ni jauh. Mana kacau lah. Kau ni jauh. Biru. Putih. Kuning, pink. Alright. Dia ada mode dia juga boleh jalankan semua kata. Okey. Buatlah. Oh, dia nak. Oh. Kalau macam tengah nak belanja-belanja macam ni bang eh. Steady bang. Okeylah. Kalau siapa nak buat, macam mana nak contact hang? Boleh tengok dekat TikTok GC Kari Zatu. Apa dia lagi sekali? GC Kari Zatu. Okey. Nama Facebook. Ada gambar saya pegang pun lampu ni. Okey. Kat TikTok ataupun Facebook atau telefon lah. Boleh telefon. Boleh
kalau nak ke boleh PM ni abang wali kita lah, dia ada nombor telefon saya. Biasa buat dalam paling lama pun 3 hari lah. 3 hari lah. Ha, tapi tengok pada depend pada barang lah. Kalau barang ready. Kalau barang dah ready cepat lah. Cepat lah. Biasa kadang barang yang ready tak sesuai untuk lampu yang kita nak custom tu. So kita kena order lain. Dah macam tu dia ambil masa lagi masa kan. Tu kalau banyak model macam macam apa ni, IBM dah, saya dah tahu saiz. Senanglah order. Barang sampai hantar barang. Alright. Okay. Alright. Okay. Thank you, Mat. Okay, bang. Steady, bang.